Kementerian Industri Utama mengarahkan pengeluar produk hiliran sawit di negara ini agar meletakkan logo kempen Sayangi Sawitku pada label produk keluaran mereka. Jelas menterinya Teresa Kok, ia sebagai langkah mendidik pengguna bahawa produk yang diusahakan mereka diperbuat daripada sawit dengan menyatakan kebaikan mengenai minyak sawit. Menurut Teresa, kempen Sayangi Sawitku bertujuan memupuk semangat kecintaan dan kebanggaan terhadap minyak sawit Malaysia. Kempen tersebut juga sebagai penghargaan di atas sumbangan minyak sawit terhadap ekonomi negara. Para pengusaha industri sawit kita, yang khususnya mereka menggunakan teknologi dan juga hasil penyelidikan MPOB, mereka setuju akan letak logo Sayangi Sawitku ataupun Love My Palm Oil ya, ini di atas label mereka. Jadi ini adalah satu proses pendidikan dan kesedaran yang secara tidak langsung kepada para pengguna dan pembeli kita. Bila mereka beli apa-apa produk, kalau ia ada itu logo Love My Palm Oil ataupun Sayangi Sawitku, mereka akan sedar itu adalah buatan sawit. Tambah beliau, mana-mana syarikat yang ingin mendapatkan logo kempen Sayangi Sawitku boleh mendapatkannya di laman sesawang lovemypalmoil.com.my atau menghubungi Majlis Minyak Sawit Malaysia atau pihak kementerian. Teresa menyatakannya selepas mengadakan pertemuan dengan syarikat-syarikat berasaskan sawit di Putrajaya. Sejumlah 31 buah syarikat dijemput untuk menjadi duta sawit Malaysia bagi membantu pihak kementerian dalam mempromosi kempen Sayangi Sawitku. Dalam pada itu, Teresa juga memaklumkan pelancaran kempen Sayangi Sawitku akan dirasmikan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada hari Ahad ini di Ladang East Sime Dabi, Pulau Keri, Selangor.